Buku aktiviti matematik tahun 3, muka surat 74. Okay, kita lihat soalan yang ketiga. Pada mulanya, ada dua objek di atas penimbang. Danny meletakkan satu objek lagi dan penimbang menjadi seimbang. Berapa jisim objek itu? Ini 0.75 kilogram. Ini 0.16 kilogram. Jadi, keseluruhan kotak ini mesti sama dengan ini, iaitu 0.75 kg. Barulah dia seimbang. Betul tak? Ya, betul. Jadi, macam mana nak cari ini? Senang saja. Kamu buat operasi tolak. Okey. Si tolak lah. 0.75 kg tolak 0.16 kg kilogram, ya, tolak. Okay, tulis dulu kg ni. 5 tolak 6 tak boleh kan? Okey. Jadi kamu pinjam dekat 7, 7 ni tinggal 6. 5 ni jadi 15. 15 tolak 6 ialah 9. 6 tolak 1 ialah 5. Jadi sifar. Jadi 0.59 kilogram perlu ditambah pada berat ni. Okey. Jadi tulis jisim objek itu ialah 0.59. Okey. Okey, seterusnya soalan yang keempat. Ada 3/4 kuih kaswi di dalam loyang. Kakak Anding ambil 1/2 bahagian kuih itu. Berapa bahagian kuih yang tinggal di dalam loyang? Berapa baki, ya? Berapa yang tinggal? Maknanya operasi apa ni? Operasi tolak, ya? Operasi tolak. Jadi, kamu perlu buat operasi tolak, iaitu 3/4 tolak 1/2. Tak boleh tolak terus. Kenapa? Kerana penyebut tidak sama. Okey. Kena samakan dulu 4, ya. 2 darab berapa 4? Ya, betul, 2 darab 2. Atas pun perlu darab 2. Okey. Tulis semula 3/4 tolak 1 darab 2 2, 2 darab 2 4. Penyebut dah sama, boleh tolak terus. Okey, 3 tolak 2 1. Penyebut kekalkan. Jadi jawapannya ialah 1/4. Bahagian kuih yang tinggal dalam loyang ialah 1/4. Okey. Soalan yang seterusnya ialah, sebuah bakul berisi buah mangga. 25% daripada buah mangga itu belum masak. Nyatakan peratus tersebut dalam perpuluhan. Okey, kita lihat. Tukarkan peratus kepada perpuluhan. Okey, 25% sama dengan, kalau dalam pecahan, 25/100. Ini peratus. Ini per seratus. Okey. Jadi nak tukar kepada perpuluhan. Okey. Ada dua sifar kan? Okey. Satu. Dua. Jadi titik kat sini. Sifar kat depan. Jadi kamu tulis sifar perpuluhan 25.
Okey? Ini jawapannya sifar 0.25. Okey, itu saja. Sekian, terima kasih.